Jangan lupa subscribe to YouTube channel kami untuk lebih video. Hello, assalamualaikum, salam sejahtera semua. Okey, kita nak unboxing kita kali ini. Kita bawakan Tommy Tippy. Okey, ni model dia twist dan click. Okey, advanced nappy disposal system. Okey, apa lagi kita unboxing. Okey, okey. Tommy Tippy twist dan click ni dia datang daripada UK brand. Okey, apa lagi kita nak. Okey, jom kita unboxing. Okey, di pasaran terdapat 4 color. Okey, color dia ada warna putih, pink, biru dan hijau. Okey, ada 4 color. Korang boleh pilih lah apa color yang korang suka. Sangat cantik. Okey, wah, dia ada lagi satu kotak dalam ni. Okey, kita turunkan. Ah, ni dia kotak dia. Ha, tu dia cantik. Cantik kan? Pun tak berat sangat, tak tak besar sangat. Okey, so dia cantik je, ringan. Ha, tak berat pun. Okey, apa lagi kita tengok apa kat dalam. Tara! Ha, macam ni je dia. Wah, cantik ni color biru. Okey. So, dah tak ada. Okey. Okay, ni dia punya manual. Okay, manual ni kita boleh refer lah. Macam mana cara nak guna. Ha, macam mana. Okay. So, apa lagi ada kat dalam. Okay, ni dia punya kepala dia. Okay, bahagian atas. Ha, ni bahagian atas dia. Kat sini pun dah ada cara-cara macam mana nak guna. So, senang. Okay. Apa lagi. Dah tak ada apa. So, dalam ni semua. Ni je lah. Okay, kita letak bawah dulu. Okay, mari kita tengok. Okay, senang. Okay, ha, ni dia punya side dia. Clear, cantik. Warna biru. Okay, material dia plastik. Gitu. Okay, mari kita pasang. Korang kena pastikan ada dua lubang. Macam mata-mata ni. Tanpa mata. Okay, korang boleh masukkan kat sini. Dia ada dua side. Okay, kita masukkan. Cara masuk kena betul. Okay, jangan salah masuk. Nanti dia tak nak masuk. So, kena make sure dia punya side tu betul-betul. Okay, baru boleh masuk. Okay, kalau rasa macam tersalah mungkin terbalik. Dua-dua akan masuk. Mari kita buka. Okay. Okay, mari kita tengok. Apa kegunaan bekas ni. Dia panggil twist dan click ni digunakan untuk membuang lampin pakai buang. Okay, so, korang just put kat dalam. So dia ada bagi sekali yang ini, dia punya refill plastik. Okay, bahagian atas ni boleh diangkat keluar untuk kita refillkan dia punya plastik ni. Plastik ni you akan keluarkan untuk ikat simpul mati. Dia ada tunjuk kat sini. Dia akan okay, you akan ikat simpul mati, akan masuk kat dalam. So boleh letak. Okay, so bila napkin pakai buang tu dah masuk dalam, okay, dia boleh twist. Bila korang dah twist, dah ikat mati, masukkan dia punya plastik kat dalam ni, korang twist dia, dia akan terkumpul, itu napkin, dia akan jadi macam ni. Dia terkumpul, dia akan jadi macam ni. Dia akan twist. Tu dia panggil twist. Twist dan klik. Gitu. Okay. Lepas tu, just tutup macam biasa. Hilangkan bau. So tak ada bau di dalam bilik atau di luar rumah kita. Okey, kalau korang perasan masa kat bawah sini kan, dia ada dua bahagian ni. Satu ni dia untuk kita cut. Cut maksudnya kita gunting, dia ada pisau kat bahagian bawah ni untuk potong, untuk potong plastik bila kita nak buang. Okey. So yang dekat sini dia punya hook. Bila kita dah ikat simpul mati, you hook kat sini supaya senang. Okay. Lepas tu, bini dia boleh muat lampin pakai buang sebanyak yang lebih kurang 30. Okay, sampai sini dulu untuk unboxing kita punya bin. Okay, twist dan click. Jangan lupa nak beli barangan bayi, ingat Little Wish Sugar, barangan bayi anda.